hentikan pertikaian ini, hentikan masalah ini. Kita mampu melakukannya. Kita berharap kemelut 2-1 ini dapat diselesaikan dengan segera tanpa melukakan sesiapapun. Ada banyak hati dan jiwa yang perlu dijaga. Saya percaya pemimpin seperti Datuk Zahidi serta Datuk Rahim yang terkenal selama ini merupakan seorang pemimpin yang cukup bagus. Saya percaya mereka mampu untuk mencari penyelesaian masalah ini dengan cara yang profesional, rasional, dan berhemah. Terima kasih karena bersama-sama di dalam channel Jimmy TRJ. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Hello, salam sejahtera untuk semua dan salam rezeki untuk semua. Nampaknya cerita berkaitan dengan Viviona tidak habis begitu saja. Share saya kali ini, saya ingin mempersembahkan rentetan cerita berkaitan dengan Viviona yang semakin panas ini. Kita berharap isu ini dapat diselesaikan dengan cara yang baik, karena ia melibatkan banyak perkara. Ia akan menyebabkan ramai hati yang terluka dan mungkin akan menyebabkan rusaknya reputasi seseorang. Saya tidak berpihak pada mana-mana pihak dan tidak mau menuduh siapa yang betul dan siapa yang salah, karena saya hanyalah seorang YouTuber kampung. Saya tidak hak sama sekali untuk menuduh, apalagi menjadi hakim di dalam perkara ini. Tetapi kita hanya ingin kongsikan cerita supaya kita dapat melihat bersama-sama, biar kita hadam dan membuat keputusan selepas melihat perkara ini secara holistik. Kronologi ceritanya adalah lebih kurang seperti ini. Timbalan Menteri mengatakan bahwa Viviona telah menggunakan isu naik pokok ini sebagai cara untuk menaikkan view sebagai YouTuber di Dewan Negara. Apabila melihat isu ini, rakan-rakan Viviona telah upload jadwal pemeriksaan mereka. Selepas itu, Timbalan Menteri telah meminta maaf secara postingan di Facebook. Viviona pula kata dia memaafkan. Kita para pemerhati melihat bahwa selepas saja sesi meminta maaf dan dimaafkan ini, isu ini akan selesai dengan sendirinya, karena Timbalan Menteri sudah meminta maaf dan Viviona sudah memaafkan. Walau bagaimanapun, perkara ini menjadi hangat apabila selepas sesi Dewan Negara mengatakan bahwa Timbalan Menteri mendapat maklumat daripada MP Kudat, dan menjadi lebih panas apabila ada satu posting yang dibuat di page MP Kudat yang menyatakan counter attack. Walau bagaimanapun posting ini telah dipadam, namun masih berlegar-legar di media sosial karena ada ramai yang telah screenshot posting ini oleh para netizen. Berikut merupakan isi posting di dalam page tersebut. Apabila sesuatu publicity tidak baik dilakukan terhadap kawasan saya selaku MP Kudat yang bertanggung jawab, saya membuat dan melakukan siasatan. 1. Saya telah meminta pegawai saya, Ambang Sobul, yang berasal dari kampung Bilangau kecil yang tinggal bersebelahan kampung Sapatalang. Hasil siasatan dan temu duga beliau membuat laporan kepada saya seperti berikut. Saya selaku pemimpin sejiran kampung Sapatalang Pitas telah berjumpa dua ketua kampung, yaitu Keke Elwin Madisa, ketua kampung Sapatalang, dan Keke Edward Upak, ketua kampung Bilangau Besar, untuk meminta penjelasan terperinci berhubung viral seorang pelajar bernama Viviona binti Musibin, pelajar UMS. Pelajar ini kononnya terpaksa memanjat di atas pokok untuk mendapatkan internet untuk menduduki pemeriksaan secara online di atas pokok. Seperti keterangan kedua-dua ketua kampung, ibu bapak pelajar ini sudah terlalu lama tidak tinggal di kampung Sapatalang karena bapaknya Musibin bin Maraun alias Makrun adalah bekerja di KPD di Pekan Pitas. Mereka sebenarnya tinggal menetap di Pekan Pitas yang ada khidmat internet sebenarnya. Dia tidak ada rumah di kampung Sapatalang seperti yang dia dakwa. Oleh itu, macam mana pelajar ini boleh mendakwa dia belajar di atas pokok di kampung Sapatalang, sedangkan dia sebenarnya tinggal di Pekan Pitas? Pelajar ini sebenarnya sengaja membuat drama, padahal perjalanan cerita dramanya tidak betul dan tidak berasas, sengaja ingin mendapatkan perhatian dan publicity. Untuk kepastian, pihak berkenaan boleh merujuk kepada kedua-dua ketua kampung yang telah memberi penjelasan latar belakang pelajar dan ibu bapak pelajar tentang tempat tinggal yang tetap. 2. Saya juga membuat siasatan terhadap seorang dekan fakulti dan pensyarah UMS samada pemeriksaan online ada diadakan, dan dapatan saya adalah berikut. Ada hikmahnya Datuk. I personally disagree apa budak tu buat. I have same argument like Datuk have said. Sebenarnya no final exam has been executed online yet. It is just a normal lecture online. Daripada survei yang dibuat, not even 50% student yang boleh akses lecture online in Sabah.
My statement as a dean, bukan VC. My faculty inform all student yang tidak boleh akses to internet diminta balik campus dan student knew it. Ada juga student choose to stay in the campus because the line in their kampung not stable, putus-putus, etc. So we advise them to stay in the campus or visit the nearest pejabat daerah, schools, or go to nearest town. Daripada dapatan saya tersebut, saya curiga bahwa mungkin ada motif tertentu dari penerbitan video yang diupload di YouTube dan ditonton seluruh dunia. 1. Setelah kita mengguna 4G, coverage menjadi semakin luas, lebih baik berbanding beberapa tahun lalu mengguna wireless village. Tetapi ini tidak berarti tiada blind spot, terutama berbukit Bukau. Hatta di KL pun ada masalah, terutama tempat terlindung atau kemudahan yang divandalize. Telah pun dimaklumkan bahwa setiap pelajar yang ada masalah serupa ini telah dibenarkan tinggal di kampus university supaya pembelajaran mereka tidak terganggu dan ramai pelajar luar bandar dari seluruh negara memilihnya. 2. Apa perlu pelajar itu membahayakan diri memanjat pokok dan divideokan sedangkan dia ada pilihan hanya berusaha sedikit ke Pekan Pitas, sama ada menumpang di sekolah atau tempat awam yang liputan baik dan pilihan terbuka luas. Malah difahamkan menurut sumber rumah ibu bapaknya pun sebenarnya di Pekan Pitas. Jika ia terjatuh dari pokok itu, sudah pasti malapetaka pada keluarganya akan menjadi tragedi pada negara. Selaku wakil rakyat, saya tidak pernah sunyi berusaha dan meminta kemudahan yang terbaik untuk kawasan saya. Tetapi ada yang sudah berjaya di Porolihi, ada yang masih menunggu pelaksanaan. Bagaimanapun untuk lebih adil, telah bermacam kemudahan disediakan untuk rakyat. Ini semenjak 1994 dan semenjak saya jadi wakil rakyat pada tahun 2004 mewakili kawasan ini. 1. Dalam aspek pendidikan, kita ada 6 sekolah menengah yang telah melahirkan profesor universiti, pensara universiti, profesional seperti juruterang awam, mechanical, banker, pejabat tinggi awam, usahawan, guru berijazah, dan banyak lagi di daerah Pitas ini. 2. Dalam bidang perubatan dan kesehatan telah ditambah baik. Dr. Hospital Pitas, Hari Hospital yang Selesa saja seramai 12 orang selain klinik kesehatan. Jalan raya merentasi kota Marudu Pitas Sandakan menelan belanja hampir 700 juta, siap lebih sedekat yang lalu. 4. Ekonomi bagi meningkatkan peluang pendapatan yang dibiayai sepenuhnya oleh Kerajaan Persekutuan semasa PM Datuk Seri Abdullah melalui agensi pelaksana LIJS telah sedikit sebanyak meningkatkan ekonomi rakyat luar bandar. 5. Talian telekomunikasi dan internet 4G telah semakin baik dan wireless village sudah kurang diperlu, walaupun masih banyak room for improvement diperlukan. 6. Liputan bekalan elektrik telah melebar luas kecuali di beberapa kampung jauh terpencil. Daerah Pitas dan Bengkoka memiliki keluasan yang sangat besar, menandingi negeri Melaka atau Pulau Pinang dan penduduknya berselerak. Sudah tentulah mengambil sedikit masa untuk diselesaikan karena penjajah British tidak pun meninggalkan apa-apa kemudahan pada kita pada masa kita merdeka 1963. Walau bagaimanapun, usaha tetap berterusan untuk membawa pembangunan dan kebaikan pada rakyat dan tidak pernah terhenti. Bagaimanapun saya tidak menyalahkan dan berjiwa besar karena sebagai anak muda yang masih belum berpengalaman, kelemahan dan kesilapan pasti berlaku dalam hidup. Selaku wakil rakyat luar bandar dan lahir serta hidup di awal kemerdekaan yang serba susah, saya faham segala kekurangan. Tetapi ia sudah jauh seperti bumi dan langit jika diteropong semasa negeri kita baru merdeka 57 tahun yang lalu. Kota Rom itu tidak dibina dalam satu hari, kata posting yang telah dibuat di dalam page MP Kudan. Posting ini mendapat liputan yang sangat meluas, termasuk diterbitkan di dalam Malaysia Kini dan Free Malaysia Today, serta di-share oleh ribuan pengguna-pengguna media sosial. Saya tidak mau mengulas apa-apa, tapi saya ingin share beberapa pendapat daripada netizen mengenai posting ini. Ini sebahagian daripada komen yang ada di dalam media sosial, khususnya Facebook. Yang pertama, no point bro, sincere apologies better. Ikut saja adat istiadat tempatan untuk tunjuk hormat kepada anak negeri ini. Pasal itu adat istiadat orang Sabah ini wujud untuk hal ehwal seperti ini. Dia dan keluarga dia sudah malu. Panggil Viviana dan keluarganya ke Mahkamah Anak Negeri. Mohon maaf dan bayar sogit. Hal begini tidak boleh diselesaikan kalau kau siasat itu UMS. It's never been success. Tetap juga kau salah. My sincere advice, pergi Mahkamah Anak Negeri. Kamu bernasib baik sabah ada institusi adat istiadat begini. Jangan lambat bro, nanti nasi sudah menjadi bubur. Yang kedua, dia katakan begini, YB Rahim Bakri, jangan membuli rakyat, tetapi dengarlah keluhan rakyat. Ini pula respon daripada salah seorang netizen. Pitas maju tuan-tuan, jangan buat drama.
Pitas on the way to Rome. Kalau tidak pasti, jangan tanya empunya badan. Tanya dulu ketua kampungnya, buat kajian lapangan bersama pensyarah. Adakah beliau berbohong ataupun tidak? Tembak terus tuan-tuan, nanti delete, katanya. Posting yang keempat, yang tidak kurang menarik. Berjuta-juta kebaikan kita buat akan dinilai oleh banyak orang dengan satu kesalahan kecil atau besar yang kita buat, katanya. Jom lunch. Ini pula adalah posting yang memberikan semangat kepada Viviana. Viviana Mosibin, cekalkan hati saja. We stand together for you. Teruskan maju ke hadapan, katanya. Satu lagi posting daripada Hanayo. Dia mengatakan begini, kalau Anda tidak sedar, ini adalah bully cyber yang dibuat oleh dua timbalan menteri terhadap seorang remaja. Malang sekali kita tidak mendengar apa-apa respon daripada menteri wanita ataupun timbalannya. Posting seterusnya, dia katakan begini, bikin kecewa. Sepatutnya YB ini mempertahankan anak muda ini sebab sudah tugasnya sebagai wakil di kawasan itu. Namun dia pula yang mengecam orang yang menyokong, yang kasih jadi dia YB suatu masa dulu. Apakah itu peribahasa dia yang kacang-kacang sama kulit bilang itu, katanya. Ini pula daripada Khairuddin Daud. Jadi betul lah selama ini orang kata ahli parlimen Kudat ini marah betul dengan Viviana pas video jawab exam atas pokok itu viral. Sampai ke lubang cacing ahli parlimen ini cari Viviana, marah betul dia. Bukannya dia marah sebab tiada lain untuk rakyat, tapi marah dengan Viviana yang secara kebetulan dedahkan kelemahannya mentadbir parlimen Kudat. Untuk makluman, isu Viviana itu berlaku dalam parlimen beliau, yaitu parlimen Kudat, kampung Sapatalang Pitas dalam parlimen Kudat. Dalam kenyataan Rahim Bakri sekaligus mengaku beliau gagal membela rakyat Kudat dan Pitas. Kalau Rahim boleh petik keluarga Viviana, dan saya rasa itu tidak profesional, saya pun boleh tunjukkan dengan Rahim pencawang telekomunikasi mana yang paling dekat dengan tempat tinggal Viviana. Siapa dan bila masa kontrak termasuk untuk pastikan ada lain di tempat itu. Bila sudah ada lain baru kamu hentam Viviana ya. Pintar betul, katanya. Tidak malukah balas dendam dengan budak-budak? Perempuan lagi tuh. Mari Barahim berdebat kita pasal Pitas, kata Khairuddin Daud. Satu lagi posting yang agak menarik. Dia kata begini, terima kasih kepada 3 pemimpin yang teragung ini dalam Kerajaan Perikatan Nasional. Kerana sangat prihatin terhadap masalah rakyat, terutamanya rakyat Sabah, khususnya di daerah Pitas. Macam itu lagu dari Perlis sampailah ke Sabah, katanya. Syabas dan tahniah. P028 Pasir Putih, Kelantan, Pas. Datuk Dr. Nik Muhammad Zawawi bin Haji Saleh. Kedua, P001 Padang Besar, Perlis. BN AMNO, Datuk Zahidi bin Zainul Abidin, Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia. P167 Kudat, Sabah Bersatu, Timbalan Keuangan 1, YB Datuk Abdurrahim bin Bakri. Ada lagi YB yang mau senarai pemimpin teragung? Kita tunggu dan lihat, katanya. Posting yang terakhir ini saya rasa kita perlu pegang bersama. Katanya begini, hentikan segera. Cukuplah kita jadikan Viviana M sebagai bahan sindiran dan politik. Kita minta agar kemuncak ke mulut ini dapat dipermudahkan dengan cara win-win situation. Justice for Viviana, katanya. Betul, dan saya sangat setuju dengan sebagian daripada netizen, khususnya netizen-netizen yang inginkan perkara ini diselesaikan dengan segera. Hentikan pertikaian ini, hentikan masalah ini. Kita mampu melakukannya. Kita berharap kemelut 2 lawan 1 ini dapat diselesaikan dengan segera tanpa melupakan sesiapapun. Ada banyak hati dan jiwa yang perlu dijaga. Saya percaya pemimpin seperti Datuk Zahidi, Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia, serta Datuk Rahim yang terkenal selama ini merupakan seorang pemimpin yang cukup bagus, yang telah membawa banyak perubahan di daerah Pitas dan Kudat. Saya percaya mereka mampu untuk mencari penyelesaian masalah ini dengan cara profesional, rasional, dan berhemah. Saya percaya mereka juga mampu untuk mencari jalan penyelesaian masalah utama yang dibincangkan asalnya di dalam case ini, yaitu capaian internet. Kalau kedua-dua ini bersatu untuk menyelesaikan masalah rakyat, mereka pasti boleh. Mereka adalah pemimpin yang bijak, mereka adalah pemimpin yang baik, mereka adalah pemimpin yang diharapkan rakyat untuk membawa perubahan di dalam kawasan masing-masing dan di seluruh Malaysia. Dalam keadaan pandemik sekarang ini, kita tidak mau ada masalah lain yang kita hadapi, dan kita berdoa supaya kita semua dijauhkan daripada masalah pandemik
COVID-19. Dan kita berdoa juga supaya tidak ada masalah lain yang kita akan hadapi. Semoga masalah ini dapat diselesaikan dengan baik. Semoga masalah ini akan mendapat satu penyelesaian win-win situation, di mana kedua-dua dibersihkan nama dan kedua-dua juga mendapat kebaikan daripada perkara ini. Semoga berkat Tuhan bersama-sama dengan kita semua. Itu saja untuk kali ini. Bye-bye. Thanks for watching. Jangan lupa tekan like, comment, dan subscribe.